pakai phone. Smart gate pakai phone. Lain shock bar hari ni. So hari ni punya content actually cuma vlog sajalah. Vlog-vlog biasa. Okay, Adrian nak bawa hari ni kaitan ni keluar lagi. Eh, mana kotak Adrian lah? Oh, Adrian nak post barang. Okay, sorry, lupa dah. Pintu handle GT3RS dekat sini. Okay, sekejap nak tulis nama. Okay, satu. Ni baru sampai. Baru sampai. Habis. Satu lagi. Charles FE. So hari ni aku post 4 ni. Total ada lagi 3 dekat sini. So ini kawan nak ambil. Ini mereka nak COD. Datang rumah Adrian untuk pasang. Okay, so jom. Okay, ni pun actually sebelum dia sampai dah beda. Dia tinggal 2 set. So tadi pun ada orang order. Baru je Adrian nak post, dia bank in duit mari. Adrian suruh dia cepat-cepat sikit. KK daripada custom, dia order cepat-cepat. Okay, so habis lah. So Adrian kena order lagi. So Adrian tunjuk sikit. Okay, begini untuk pump korang punya pintu. So dia punya handle macam ni. Fit untuk kereta FE, FL1, FL5. Okay, sangat-sangat senang nak pasang barang ni. Okay, ni nampak tak? Watanabe original. Beli dengan CK Chan tapi kena refurbish. Sangat-sangat cun lah. Original lah. Mahal tu. Hello my baby, how are you? Come, papa kiss-kiss. Mwah. Ayo, you like monkey. Mwah. Okay, papa go work ah. Bye-bye. Bye. FL5. Okay, let's go. Panas-panas. Ni handle ni Adrian letak Shopee link bagi korang. Charge. Oh, 360. Ni Basios. Basios eh. Half POV, half vlogging. Sekarang ni actually dalam video hari ni Adrian selain post barang, Adrian nak shoot terus pergi Venice Body Kit. Pergi ambil RX-7 Adrian, pergi ke kedai cat balik. Mungkin Adrian nak cat Dream Adrian. Tetapi color itu masih secret lah. Steady ya. 360 ni pasang dekat ML automat. Boleh tengok nampak dengan jelas. Exhaust dah kena. Sebab wheel fire ni dia dah lowered tau. Hari tu pergi tukar spring. Ni pun korang tengok lah. Tengok lah. Tekan ni eh. Tutup. Bye bye FL5. Adrian layan shock bar dulu. Shock bar ni 15k puff. Memang padu flavor ni. Disposable ni. Dia boleh nampak jus dekat dalam. Kadang-kadang kita pakai kereta besar ni, dia sangat efektif lah. Sangat senang nak buat kerja. Nak keluar pun senang. Nak bawa stok, nak bawa rim. Banyak barang boleh buat. Bawa family. Oh, lagi syok. So Adrian nak pergi post barang. Lepas tu Adrian nak tunjuk Adrian punya RX-7 bagi korang tengok nanti. Okay, sebab Adrian nak testing untuk bawa kejap RX-7. Let's go. Okay, let's go. Let's go. Bro, ni kena tulis manual. Ah, yang sampul ada. Sampul hari tu pakai sampul yang besar sekali kan. Beres. A few moments later. Yo, eh, doi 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 doi, hao cai ni jiao dai wo. Doi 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 doi. Ji kan jian. Hush. Huhu. Lawa, geng. Lawa, tak boleh tahan. Yang ni carbon wey. So sekarang aku nak pergi ambil kunci. Nak bawa kereta ni. Line terus tu. Oh. Dia jadi line terus. Cha Chun. Gasol si. Shock bar, shock bar. So testing hua dia. Bo hua dia.
Huh, ye mui mui nya ho kham. Chao gue ya. Okay, swing. Okay, good. Okay, good. What try ha? Okay, the start now. Lama tak start. Oish, jilap tu. Bagi dia warm up je. Kita warm up sini. Hoi cool down sini. Actually, quite takut juga. Lama tak bawa ni. Oh yeah. Betong. Okay. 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 Lama tak bawa kereta ni, guys. Aku ada sedikit fobia dia, ben takut dia. Tak apa, tak apa. Try my best lah. Try my best. Okay. Dia punya lama tak bawa. First gear tu dia susah nak masuk sedikit. Tapi tak apa. Ini semua barang kecil, kita akan solve. Sekarang yang penting sekali nak pergi pam minyak dulu. Masih belum betul-betul used to it lagi sebab dah lama tak bawa kan. Jom. Tu geng, bawa JDM, especially legend. Kereta legend ni memang stress lah. Betul-betul stress lah. Yang penting kalau rotary ni dia kena reliable lah. Okay, jangan modify banyak sangat dalam engine parts tu. So at least dia mana-mana pun boleh pergi. Macam mana pun dah betul-betul dah lama tak bawa. Kena get used to it. Kena ambil masa untuk bawa balik kereta ni. Pam minyak, pam minyak. Cepat, cepat. Tapi pam minyak dulu. RM97 tak ada. Apa pasal lah tak ada RM97 lah. Lah dia tinggal RM95 je. Kita pipam sikit lah. Okay. Adih. Okay. Rendah siot kereta ni. Sangat rendah. Aku tak nak pam banyak. Aku nak pam sikit. Sebab kereta ni biasanya aku pakai 97. Ni lompat pula. Sementara kita pam dalam RM30 tu lah. RM30. 14 liter. 14.6 liter. Ni yang fobia ni. Aku takut ni. Let's go, let's go, let's go. Jom, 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 jom. Aircon sejuk beku. Jom kita try tekan ni. Blow off semua okey lagi. Blow off semua function okey lagi. Tadi pipa minyak. Kedai petrol tak ada 97. Dia cuma ada 95. Macam mana stress pun luckily ada shock bar. Lampu hijau. Ni, kereta ni, kau buat kereta ni, semua orang tengok tadi. So kalau tinted korang yang macam ni, jangan korek hidung guys. Jangan korek hidung. Mana-mana sahaja, jangan. Setiap saat semua orang tengah memerhatikan kau. Kereta ni agak rendah tau. Kalau cincai-cincai suruh Adrian bawa pergi luar cincai parking, tak mungkin lah. GT wing tu penting oh. Okay, sampai. Power steering okay, function. Semua function. Kereta ni actually dia sangat cantik dekat dalam. Memang cantik, clean lah. Okay, cuma sekarang ni
Yang ini dia first gear, susah nak masuk sedikit. Ataupun dia memang macam ni sebab Adrian dah lama tak bawa. Okay, third gear, barang kadang-kadang kita tak boleh lembut sangat. Kita kena kuat-kuat main dia, dia tak akan rosak. Okay, reverse, first, second, third, fourth, fifth. Okay, nak semakin main dia, bagi dia longgar balik. Okay, first, second, first, second. Okay, aircon tutup, engine tutup, jom. Hai. Hello boss. Macam, okay. Ose. Ni yang aku suka, korang tengok ah. Tengok ni ah. Soft close eh. Nampak tak? Tutup dah. Woo. Jom kita pusing satu round. Kita tengok kita ni. Oh lama. RX7FC yang custom. Ha, daripada Venice body kit dengan NOS JDM pin. Semua yang petang ni. Ha, kau ingat main-main lah. Ni original punya bumper tau guys. Bumper original. Tapi kita custom. Kita tak sentuh bumper. Kita sentuh dia punya lip dengan dia punya diffuser. Okay, diffuser beli asing, lip kita custom, kita gabungkan sekali. Lepas tu kanat, fitting dia memang cun. Dengan dia punya white body masih belum siap, kita nak letak nakaisan punya gam dekat sini, silikon. Dengan belakang, belakang pun kita kena silikon. Sini silikon. Lepas tu rim, Adrian nak cat lain eh? Tapi secret lah. Okay. Huh. Gang, sangat-sangat puas. Bye-bye RX-7. Adrian masih belum ambil kereta sebab nak cat rim, lepas tu nak polish. Okay, jangan lupa untuk try shock bar. Dia memang bagi I happy hari ni, shock bar. Okay. A few moments later. Betul-betul wishlist project. Kau tengok ni, banyak orang tak tahu ni. Coming soon lah episode, kita akan buat full bar lagi. Kuning hitam dah tak ada, kita jadikan macam RX-7. Korang nak cakap Adrian sedikit gila? Sebab dalam hobi Adrian, memang kereta saja.